Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Syabana Hasan di dalam Tijarah, program chatna kewangan Islam anda. Pernahkah anda mendengar mengenai perantaraan berasaskan nilai atau VBI? Saya jelaskan sedikit. Perantaraan berasaskan nilai yang berteraskan social Kewangan dan persekitaran yang patuh syariah atau VBI diperkenalkan oleh Bank Negara Malaysia pada tahun 2017. Ia merupakan inisiatif bagi mencetus perubahan untuk mengukuhkan peranan institusi perbankan Islam serta meletakkan industri kewangan Islam supaya lebih dikenali. Walau bagaimanapun, persoalannya di sini kenapa baru diperkenalkan sekarang? Walhal bank Islam pertama di Malaysia ditubuhkan pada tahun 1983 lagi. Adakah sebab prinsip-prinsip seperti sosial, etika dan persekitaran yang selaras dengan ajaran Islam tidak diterapkan sepenuhnya di dalam perbankan Islam selama ini? Atau mungkin sudah sampai masanya untuk memperbaiki lagi industri perbankan Islam supaya ia memenuhi objektif syariah yang lebih tinggi? Untuk menjawab semua persoalan ini, kami menjemput ke studio Ketua Pegawai Eksekutif CIMB Islamic Bank Berhad yang juga Timbalan, men, Timbalan uh, Presiden Persatuan Institusi Perbankan Islam Malaysia, IBIM, Encik Ahmad Shariman Muhammad Sharif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, okay, terima kasih kerana sudi bersama kami pada hari ini. Okey, persoalannya di sini ya. Uh, VBI diperkenalkan oleh Bank Negara Malaysia pada tahun 2017. Ya, okay. uh, Tetapi kalau kita lihat uh, perbankan Islam berada di Malaysia sejak daripada tahun 1983. Uh, kenapa sekarang, adakah sebab prinsip-prinsip uh, seperti uh, nilai, etika dan sosial yang sepatutnya selaras dengan uh, perbankan Islam uh, ya. uh, tidak ada yang menyebabkan kita perlu ada VBI sekarang? Waalaikumsalam Puan Chevana dan uh, hadirin sekalian. Ya. Uh, untuk menjawab soalan puan, ia tidak muncul apa, tidak timbul persoalan bahawa bank-bank Islam terdahulu tidak apa, uh, uh, tidak melakukan operasi mereka berlandaskan nilai tidak tidak muncul persoalan itu kerana daripada awalnya memang bank-bank Islam segala aktiviti yang dilakukan adalah berdasarkan prinsip syariah. Mm -hmm. Jadi apa yang kami lakukan mesti patuh syariah satu nombor dua, apa-apa yang dilakukan pun, mesti dilulus oleh jawatan kuasa syariah dan juga kami juga ada uh, list of permitted activities. Jadi bukan sebarangan aktiviti yang kami boleh lakukan. Tapi persoalannya kenapa sekarang? Yeah. Terdahulu masa apabila perbankan Islam mula diperkenalkan, fokusnya adalah untuk memberi masyarakat alternatif. Alternatif yang di mana tidak tergandung elemen-elemen haram bagi masyarakat umat Islam untuk melakukan perbankan mereka. Jadi itu menjadi fokus atau tumpuan industri selama 30 tahun terdahulu. Jadi Alhamdulillah setelah, setelah hampir 40 tahun, uh -huh. uh, kita sudah mencapai tahap hampir 40%. Uh -huh. Jadi uh, saya boleh katakan di sini jika ada pengguna di luar sana yang mahukan solusi pembangkang Islam, semuanya sudah siap disediakan. Yang itu satu apa, perjalanan yang jauh yang memakan masa yang agak lama. Nah, VBI diperkenalkan oleh Bank Negara ialah sebagai kesinambungan terhadap usaha-usaha yang dilakukan terdahulu. Kesinambungan di sini maksudnya sekarang kita nak fokus bukan sahaja menjauhkan diri daripada aktiviti yang haram uh -huh. daripada segi pembangkang Islam, tapi untuk fokus pada impak. Itu tujuan VBI. VBI melihat pada impact yang dilakukan oleh pembangkang, pembiayaan yang kami lakukan terhadap ekonomi, terhadap masyarakat dan juga terhadap alam sekitar. Uh -huh. Okey, kalau saya boleh uh, rumuskan di sini ya, uh, perbankan Islam ni dia mempunyai fasa-fasa yang berbeza. Betul. Okey, uh, fasa yang pertama dia lebih fokus kepada uh, produk dan perkhidmatan harus mematuhi syariah. Betul. A uh, okey, uh, benda ni uh, perkara ni sangat penting untuk mengukuhkan lagi prestasi kewangan Islam. Hmm. Dan uh, fasa kita dah kita telah pun sampai ke fasa yang seterusnya. Yeah. Okey, di mana uh, mewujudkan uh, perbankan Islam harus mewujudkan kesan yang positif kepada masyarakat dan juga persekitaran melalui VBI. Betul? Betul. Okey, saya setuju. Okey, okey. Okay. Kalau daripada aspek pelanggan, okey, mungkin VBI ini banyak membawa kebaikan kepada institusi perbankan. Tapi bagaimana pula daripada aspek pelanggan? Apa keuntungan yeah. yang mereka boleh dapat daripada VBI ini? Jadi, uh, buat kami, apa VBI ini merupakan satu uh, paradigm shift ya. Kita kita memuatkan uh, lonjakan paradigma, maknanya kita mengubah cara Uh, perbankan dan bukan perbankan Islam saja perbankan secara keseluruhan cara ia melakukan aktiviti penjayaannya kami maknanya kami tidak saja melihat pada produk dan keuntungan tapi kami juga melihat pada kesan-kesan yang kami lakukan terhadap alam sekitar maksudnya tidak memang tidak nampak jelas tapi dia akan rasai dia berdua cara sama ada secara langsung atau tidak langsung hmm. secara so, langsung kami pihak-pihak uh, bank menghasilkan produk-produk di mana terdapat dapat consideration mm -hmm. untuk uh, alam sekitar dan juga untuk masyarakat seperti kita bina uh, apa elemen wakaf, kita bina uh, uh, elemen sedekah, uh, zakat dan seterusnya. Kami juga membina elemen seperti untuk membiayai uh, renewable uh, solar financing. Mm -hmm. Itu itu lebih pada uh, financing lestari ya. Dan manfaat saya tidak langsung uh, adalah di mana kami cuba uh, influence behavior pelanggan uh, dan syarikat-syarikat supaya tidak merosakkan alam sekitar. Uh -huh. Jadi ini sudah menjadi topik yang penting sebab kalau kita ingat kita tidak ada air sebabkan pencebaran semua. Uh -huh. Jadi untuk change customer behavior itu yang kami cuba lakukan uh -huh. secara keseluruhannya. Okey. Ya. Saya boleh ringkaskan ya VBI ini dia membantu untuk mewujudkan perubahan yang positif Betul. kepada seluruh ekosistem. Betul. Dengan perubahan positif ini ia akan memberi impak yang positif kepada bank uh -huh. yang mana juga akan memberi impak yang positif kepada pelanggan. Betul. Pada masa yang sama uh, pelanggan-pelanggan kita pun dah semakin bijak untuk menilai kan apa yang baik apa yang tak baik. Jadi uh, mereka mesti peka terhadap uh, melindungi persekitaran, uh, membantu masyarakat dan sebagainya. Okey, baiklah uh, selepas ini kita akan membincangkan pula bagaimana uh, pelaksanaan, pelaksanaan v, uh, VBI ini dalam CIMB Islamic tapi uh, kita akan berehat seketika, jangan ke mana-mana. kembali bersama Tijara. Okey, walaupun uh, pelaksanaan VBI ini tidaklah wajib, okay, tetapi banyak juga institusi perbankan Islam yang memilih untuk melaksanakannya. Uh, secara keseluruhan terdapat 12 institusi yeah. perbankan Islam yang terlibat, termasuk CIMB Islamik, iaitu uh, Agrobank Alliance Islamic Bank, uh, M Bank Islamic... Bank Islam Malaysia, Bank Muamalat Malaysia, HSBC Amanah Malaysia, Maybank Islamic, OCBC Al Amin. Public Islamic, RHB Islamic dan juga Standard Chartered, Sadiq Berhad. Jadi persoalan saya di sini, apa antara usaha yang telah dilaksanakan oleh pihak CIMB dalam mengaplikasikan konsep uh, VBI ini dan sejauh manakah hasilnya? Bagi pihak CIMB uh, dan bukan saja CIMB, CIMB keseluruhan, uh, sustainability ataupun uh, pengaplikasikan peng uh, VBI ini bukanlah satu yang optional kerana Uh, kita perlu ambil langkah-langkah uh, untuk melindungi alam sekitar dan juga untuk mengurangkan uh, social imbalance sekarang okay, untuk bagi tujuan long term. Jadi bagi pihak CIMB, usaha-usaha kami dilakukan ini pelbagai cara. Cara pertama ialah melalui produk-produk yang ditawarkan hmm. kepada pelanggan. Dan cara kedua melalui program-program yang kami lakukan bersama pusat zakat uh, uh, dan juga uh, wakaf dan cara ketiga ialah melalui uh, apa ni perubahan yang kami lakukan pada polisi-polisi kami uh -huh. agar untuk influence pelanggan-pelanggan kami sec secara keseluruhan. Nah uh -huh. daripada se sebagai contoh uh, produk yang kami tawarkan pada pelanggan, uh, antaranya ialah produk yang kami panggil uh, EcoSafe i. This is a uh, account uh, simpanan uh, sy patuh syariah di mana uh, 0.2% daripada balance yang di dimasukkan digunakan untuk projek-projek yang membantu alam sekitar. Satu lagi contoh yang saya boleh berikan ialah program motor takaful baru kami di mana pembeli motor takaful setiap pembelian polisi yang dibelikan RM50 akan disumbangkan untuk diwakafkan untuk memberi basikal untuk mereka yang memerlukan. Uh -huh. Jadi kami cuba menerapkan nilai-nilai pelanggan kami. Apabila pelanggan kami menggunakan barangan kami, produk-produk uh -huh. kami, mereka juga membantu alam sekitar atau membantu masyarakat setempat. Uh -huh. ya. okay, bila kita bercakap tentang alam sekitar ini, bagaimana pula dengan kereta hybrid? Okay, kereta, so, uh, kereta hybrid dan financing banyak rumah yang ada so, kami juga ada melakukan package-package hmm. untuk uh, tujuan tersebut tapi di sini kami sebab apabila kami lihat pada market tersebut ya yeah, mungkin pada dasarnya ia bagus tapi market tersebut kami juga perlu lihat pada segi impact hmm. sebab the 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 market for kereta hybrid di Malaysia buat masa sekarang ini masih lagi terhad. Ha, jadi yang kami cuba fokuskan, kami hmm. cuba menekankan usaha-usaha di mana hmm. terdapat what call this, uh, impact impactnya lebih. Hmm. Uh, jadi itu uh, fokus kami Ya. Yeah. Okey. Dan uh, apakah yang dilakukan oleh pihak CIMB uh, untuk mewarwarkan ya kepada orang ramai okay. produk yang terlibat dengan konsep VBI ini, terutama kepada golongan yang memerlukan. Okey. Uh -huh. Jadi uh, untuk tujuan ini Puan, uh, bagi kami mewawarkan uh, produk VBI ini, kami terpaksa, uh, kami bekerjasama dengan pihak ketiga. Jadi so, ini termasuk seperti WWF uh, untuk program alam sekitar, uh, uh, Free Tree Society uh, dan juga uh, bagi program-program uh, membantu ekonomi masyarakat setempat, kami uh, bekerjasama dengan pusat-pusat zakat dan juga uh, institusi pendidika, uh, pendidikan pendidikan uh, universiti universiti tempatan mm. uh, di mana kami mewujudkan program-program pendidikan di mana untuk asnaf mm. bagi mereka memajukan diri mereka. Kenapa kami bekerjasama dengan mm. pihak, pihak sedemikian ialah uh, untuk mengoperasikan VBI. Mm. Ia merupakan satu yang uh, memerlukan perubahan yang besar bagi pihak bank dan tidak kesemua langkah-langkah tersebut boleh dijalankan oleh pihak bank. Jadi pihak bank perlu bekerjasama dengan pihak lain agar kami dapat mencapai masyarakat yang kami target dengan lebih efektif. Kami sangat gembira mendengar bahawa walaupun VBI ini, VBI ini bukanlah sesuatu benda yang wajib tetapi a uh, Islamik memandang serius uh, perkara ini. Okey uh, sebelum kita membincangkan tentang kedudukan perbankan Islam di Malaysia dengan adanya konsep VBI VBI ini kita akan berehat seketika dan kembali lagi selepas ini. Terima kasih. Kita masih lagi membincangkan perantaraan berasaskan nilai ataupun VBI yang diperkenalkan oleh Bank Negara Malaysia pada tahun 2017. Okey. Uh, di manakah kedudukan perbankan Islam di Malaysia dengan adanya konsep VBI ini? Dengan uh, introduction of the VBI, uh -huh. ia merupakan satu lonjakan bagi uh, perbankan Islam untuk uh, dua perkara. Satu ialah untuk, me, untuk menghasilkan satu perbezaan daripada segi Uh, perbankan konvensional uh, di mana uh, kami fokus pada memberi nilai kepada pelanggan dan uh, bukan semata-mata untuk uh, uh, fokus pada keuntungan sahaja. Uh, itu satu. Satu lagi ialah uh, ia sebagai satu change agent untuk the whole industry. Untuk bagaimanakah kita dapat membantu untuk mengukuhkan uh, ekonomi uh, setempat juga. Bila kami lihat VBI ini, ia satu yang uh, Agak muasanya memang sudah agak kena kerana industri pemakaian seperti yang saya cakap sebentar tadi Sudah sampai tahap 40% uh -huh. Jadi untuk kami dapat lonjakan ataupun pergi selebih pada 40% itu Kita perlu melihat kawasan-kawasan di mana perbankan Islam dan juga masyarakat umum dapat kepentingan bersama dan di sini kami dapat lihat bahawa dengan memberi fokus pada uh, operasi kami kepada membantu masyarakat, membantu uh, menjaga alam sekitar uh -huh. dan juga uh, bantu uh, mereka yang uh, terpinggir itu merupakan satu common interest uh, uh -huh. yang yang di mana pihak perbankan Islam dapat uh, memuji, memberi satu apa ni solusi untuk semua uh, masyarakat untuk maju bersama. Uh -huh. uh, jadi sebagai contoh saya boleh berikan usaha-usaha kami di bahagian uh, di kausa di apa ni uh, melibatkan zakat dan wakaf hmm. ya. Yeah. Uh, di sini kami dapat uh, menggunakan usaha-usaha kami untuk memberi asnaf. Yang asnaf ini mungkin terdiri daripada ibu, -ibu tunggal hmm. dan juga mereka yang uh, miskin uh, yang terpinggir dan semuanya untuk memberikan mereka peluang untuk membaiki kehidupan mereka. Hmm. Jadi uh, dan ini menjadi fokus pada kami ya yeah, dan bukan sekak saja untuk memberi bantuan beri kuang apa pembiayaan kepada mereka yang sudah stab, stab, stabil keadaan mereka. Okey, uh, pada dasarnya ya dengan penubuhan VBI ini, uh, industri perbankan Islam telah mencapai tahap kematangan ya yes. di mana ia berkembang daripada hanya sektor yang patuh syariah ke sektor yang menerapkan syariah dengan cara yang lebih holistik. Okey, uh, mencapai makasid al-syariah, hmm. okey, uh, memelihara ekonomi, uh, rakyat dan juga persekitaran dan ini indirectly ya akan membantu untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat dengan keseluruhannya. Okey. secara ringkas, bagaimana anda melihat perkembangan perbankan Islam di masa hadapan dengan adanya konsep VBI ini? Jadi uh, uh, pendapat saya dan ini pendapat individu saya ialah saya melihat pada masa hadapan uh, perbankan Islam dapat mengenakan satu solusi uh, yang inklusif di mana uh, uh, kita dapat mewujudkan satu sistem kewangan yang dapat membantu bukan saja mereka yang sudah dalam keadaan stabil tapi mereka yang juga dalam keadaan yang uh, agak tergugat atau uh, agak lemah. Dan perbankan Islam berada dalam keadaan yang unik untuk buat bantuan ini kerana uh, adanya uh, access to wakaf dan juga zakat. Uh, maksud saya se sebegini ya kita lihat bahawa kita dapat me, uh, sebagai bank-bank Islam kita bukan saja fokus pada uh, pelanggan yang sudah uh, commercial atau sudah ready daripada segi komersial. tapi kami juga dapat membantu pelanggan-pelanggan yang yang masih lemah jadi dengan bekerjasama dengan pihak zakat kerjasama dengan institusi tempatan kami boleh memulakan program di mana kami dapat mengajar uh, mereka yang yang uh, yang lemah bagaimana untuk membantu uh, bagaimana mereka dapat memulakan perniagaan dan hmm. untuk menstabilkan kehidupan mereka hmm. dan kemudian bila apabila mereka sudah stabil dan kami dapat memberikan uh, microfinancing hmm. dan seterusnya commercial financing jadi saya uh, daripada segi pandangan saya ya ini adalah satu keunikan yang bank pihak bank sam yang dapat lakukan iaitu memberikan satu uh, penyelesaian kewangan yang holistik hmm. yang melibatkan yang dan inklusif. Hmm. Yeah. Ini adalah jawapan yang sangat menarik di mana okey contoh ibu tunggal tu ya. Hmm. Uh, cara yang pertama uh, kita memberikan mereka uh, dana daripada zakat yeah. ataupun wakaf. Yeah. Okey kita membina mereka yeah. Okay, dan selepas itu selepas mereka dah menjadi stabil daripada segi ekonomi kita memberikan mereka microfinance. Okey kita memberikan mereka uh, opportunity uh, dan selepas itu mereka akan menjadi lebih dan lebih stabil dari segi kewangan dan juga ekonomi. Okey okey. I uh, uh, anything yang uh, akhir kata daripada uh, tuan? akhir uh, kata bagi uh, saya dan juga pihak industri uh, kami uh, bagi kami VBI ini bukanlah satu uh, satu yang optional, ya. Sebab uh, jika kita lihat keadaan sekarang, keadaan uh, persekitaran, uh, keadaan masyarakat sekarang ni, memang pihak-pihak um, uh, bank perlu mengambil apa, leadership role uh, uh -huh. untuk uh, dan melibatkan diri dengan lebih lagi dalam usaha-usaha masyarakat sebab, untuk memberi lebih uh, untuk membina masyarakat yang lebih stabil. Jadi it's no longer optional kerana kita lihat sekarang uh, jika kita sudah dapat ke, uh, lihat sekarang kesan-kesan daripada sistem yang tidak stabil hmm. uh, di mana kita lihat uh, bencana alam semakin meningkat kita dapat melihat uh, rusuhan di, di seluruh dunia di mana uh, dan juga COVID ini akan juga meningkatkan kesan yang lebih mendalam kepada masyarakat juga. Jadi hmm. sudah tiba masanya untuk pihak bank. Uh, menukar approach mereka uh, dan berdasarkan VBI. Jadi uh, VBI ini diperkenalkan pada tahun 2017 uh. ya. Uh, sudah hampir 3 tahun. Uh. Bagaimana uh, proses uh, uh, dalam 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 3 tahun ini? Bagaimana dengan CMB Islamik? Adakah uh, membawa kepada positif? Uh, macam mana? Uh, sambutannya macam mana? Jadi alhamdulillah I mean uh, bagi kami uh, sejak 3 tahun ini Uh, prosesnya, uh, kami of course kita belajar step by step. Yeah. Uh -huh. Jadi, 3 uh, uh, tahun lepas kami mulakan program keusahawanan kami sebagai salah satu daripada uh, tonggak uh, uh, program VBI kami. Uh -huh. Itu satu-satu. Dan kami juga ada program bersama seperti saya um, uh, mention earlier which is WWF untuk program untuk membantu alam sekitar uh -huh. uh, di mana kami membiayai uh, mem projek-projek seperti uh, di Setiu Uh, projek di Bakalalan eh uh, untuk membantu uh, petani untuk menjadi uh, lebih uh, menggunakan kaedah yang mesra alam. Uh, dan juga program di Ulu Muda. Uh, uh -huh. itu projek yang kami lakukan untuk alam sekitar. Uh, dan pada pada masa sama yang yang lebih um, uh, kami juga melakukan perubahan pada polisi-polisi kami. Eh uh -huh. uh, di mana uh, sebagai satu uh, kumpulan pe uh, kewangan kami uh, memperketatkan syarat-syarat kami uh -huh. untuk memberi pembiayaan uh -huh. dan dengan membuat uh, uh, dengan memperketatkan syarat-syarat tersebut kami berharap dapat mengubah uh -huh. behavior of our customers uh -huh. jadi for me itu yang impact lagi besar jadi okay. jika kami dapat mengubah mereka punya behavior uh, daripada segi uh, bagaimana mereka ber, uh, ber ber beroperasi yeah. uh, daripada daripada uh, bagaimana mereka mempunyai impact pada masyarakat uh -huh. dan alam sekitar itu merupakan uh, pencapaian yang lebih besar. Okey. Uh, terima kasih di atas penjelasan tadi ya. Jadi uh, bila kita mendengar ada yang berkatakan bahawa perbankan Islam ni tak uh, islamik eh uh, itu sebenarnya bukan uh, bukan uh, yang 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 sebenarnya adalah perbankan Islam ni melalui fasa-fasa yang tertentu. Uh, fasa pertama lebih fokus kepada produk. Okey. Fasa sekarang lebih fokus kepada untuk mengamalkan syariah secara holistik. Yeah. Okey, kita telah pun sampai ke penghujung rancangan untuk minggu ini. Jadi kesimpulannya di sini dengan secara ringkas Perantaraan berasaskan nilai atau VBI yang diperkenalkan oleh Bank Negara Malaysia mempromosikan pematuhan syariah yang lebih holistik bagi industri perbankan Islam di negara ini. Ia memastikan bahawa industri perbankan Islam tidak hanya mematuhi syariah dari aspek keperluan sahaja seperti dalam produk dan perkhidmatan tetapi juga mencapai peningkatan kesejahteraan rakyat melalui objektif syariah yang lebih tinggi. Ini bermaksud dalam konteks kewangan Islam, ia termasuk menjana, mengumpul dan mengagihkan kekayaan secara adil. Akhir kata, bagi semua rakyat Malaysia yang dikasihi, jangan lupa untuk menggunakan topeng muka bila berada di luar, amalkan jarak sosial dan cuci tangan selalu bagi mengelakkan penularan jangkitan COVID-19. Insya Allah, dengan kita jaga kita, sama-sama kita akan menangani wabak ini dengan sukses. Baiklah, sampai di sini sahaja. Insyaallah kita akan bertemu kembali di minggu hadapan bersama saya hos anda Shabana Hassan.